Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Mazlan Mansor memaklumkan pihaknya akan memanggil penceramah bebas Dr. Zakir Naik bagi memberi keterangan berhubung kenyataan yang dikeluarkannya baru-baru ini di Kelantan. Setakat ini juga polis telah menerima 115 laporan berhubung perkara berkenaan. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 504 Kanun Keseksaan. Amaran keras turut diberikan terhadap mereka yang menyebarkan perkara-perkara yang boleh menjejaskan keharmonian dan ketenteraman awam. Polis, kita akan ambil tindakan kepada siapa yang ingin ataupun bahasa untuk mengganggu ketenteraman awam. Okay. Ini satu amaran daripada pihak polis. Pihak Menteri Dalam Negeri, Kementerian pun telah pun memberi amaran kepada mereka semua dan kita akan memantau supaya tidak ada siapa yang ingin mengganggu-gugat ketenteraman awam. Penegasan dinyatakan beliau selepas melawat Ketua Polis Daerah Besut, Muhammad Zamri Muhammad Rowi yang menerima rawatan di Hospital University Sains Malaysia HUSM Kubang Kerian, Kelantan akibat ditetak individu kurang siuman semalam. Sumbangan turut disampaikan kepada isteri mangsa Azini Mamat, 51 tahun.